Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat dua menu simple yang aku suka gila makan, iaitu telur mata kicap dengan telur mata sambal tumis. Eh, macam mana nak buat telur mata yang cantik macam ni? Jom kita start. Okay, first kita rebuskan satu genggam cili kering. Yang ni aku pakai yang tak pedas sangat lah. Lepas tu lepas dia lembut, kita blendkan dengan 2 biji bawang merah, 3 ulas bawang putih, and then masukkan air rebusan juga tadi untuk bagi blending tu lagi lah smooth. And bila dah cantik kita punya rupa cili blend ni, barulah kita tumiskan dengan minyak. Yang aku, okay, minyak kena banyak, barulah tumis tu cantik. And then bila dia dah pecah minyak sikit, korang tambahkan air, kacau. By the way, aku lupa nak letak serai tadi, letaklah serai sebatang. Okay, kacau lagi. Bila nak macam dah kering sikit, nak pecah minyak, tambah lagi air. And then kacau lagi. Lepas tu nak pecah minyak, tambah lagi air. So aku ulang dalam 3 kali, barulah dia macam jadi cantik macam ni. So aku masukkan gula, garam dan juga serbuk perasa MSG tu. And then tumis lagi. And then barulah masukkan bawang yang dah dipotong macam ni. And then sedia untuk dihidang. Dia bila dah masak, korang boleh nampak lah dia ada separation antara sambal tu dengan minyak tu. Yang tu barulah cantik. Okay, next kita buat yang kicap pula. Ini sangatlah senang. Tumiskan 1 biji bawang merah. And then bila dah layu sikit, masukkan cili dalam 2-3 biji macam tu. And then tuanglah kicap manis, pedas ke tak kisahlah, kicap yang korang suka kat dalam ni. And bila dah berbuih, dah padangkan api. That's it. Okay, untuk goreng telur, yang ni make sure ambil kuali yang dalam macam ni. Minyak kena betul-betul panas. Aku tak pakai kuali non-stick, so aku pakai kuali macam mak-mak punya ni. And then letakkan telur tu, jangan sentuh. Okay, bila dah garing dekat tepi tu warna kuning, barulah korang sentuh and cuba angkat telur tu. And tu sajalah. Senang je. Dia garing kat luar, tapi kat dalam tu lembut lagi telur tu. Okay, katalah in case macam ni eh, dia punya telur dah garing kat luar, tapi dalam tu macam mentah lagi kan. So korang boleh tuang minyak panas tu kat atas. Lepas tu sedia untuk dihidang. Yang ni aku tak terbalikkan telur tu lah. So kita letakkan kita punya sambal tumis tadi. And bolehlah makan. Wih, sedap we makan nasi putih ni. And then ni yang kicap pula tadi, sama juga tuang kat atas. So benda ni lah yang Hasmi aku makan setiap hari sepanjang sahur. Dah hari keberapa dah ini sahur, makan benda sama. Tapi memang sedap. Kalau makan nasi putih ada ikan kering goreng kunyit kat tepi tu, wih layan. Okay lah, selamat mencuba.